بسم الله الرحمن الرحيم ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا Surah Al-Isra ayat 23 Maksudnya Dan Tuhanmu telah perintahkan supaya engkau tidak menyembah melainkan kepadanya semata-mata dan hendaklah engkau berbuat baik kepada ibu bapa jika salah seorang dari keduanya atau kedua-duanya sekali sampai kepada umur tua dalam jagaan dan peliharaanmu maka janganlah engkau berkata kepada mereka sebarang perkataan kasar sekalipun perkataan uh oh. dan janganlah engkau menengking menyergah mereka tetapi katakanlah kepada mereka perkataan yang mulia yang bersopan santun Assalamualaikum, salam siaran Tazkirah Usrah waktu ini bersama saya Nazira Noran. Okey, topik kita hari ini Santuni Ibadah Warga Emas. Kita ingin bersama-sama dengan Ustaz Zul Baharudin ataupun lebih dikenali dengan nama Ustaz Zul Al-Baghdadi yang merupakan perunding motivasi Akademi Al-Quran Al-Baghdadi dan juga merupakan penceramah agama uh, sepenuh masa. Dan untuk waktu ini, uh, kita ingin bersama dengan Ustaz di studio. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan terima kasih. Okey, Ustaz, kita nak mulakanlah tazkirah ini kan. Bercakap mengenai santuni, nak menyantuni warga emas tapi ada ibadah kat depan tu. Apa agaknya pengisian yang ingin disampaikan dalam tazkirah Ustaz? Silakan ustaz. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahi al aliyil azim amma ba'd terima kasih kepada puan uh, Nuran dan sahabat pendengar bernama Redo Allah muliakan bagi jumaat yang mulia ini pagi Saidul Ayyam anda bersama dengan saya dalam slot tazkirah usrah cantik nama ya tazkirah usrah ya di bernama radio pilihan ramai segalanya tentang anda. Bukan dimas sikitlah ya. Ya semuanya. Eh, semuanya tentang anda ya. Mengen, uh, tentang anda boleh mengenai anda. Mengenai boleh. anda. Ha, okay. Baik alhamdulillah. <laughs> Baik uh, menyentuh dengan persoalan yang dikemukakan oleh uh, Puan, uh, Nazira tadi uh, berkenaan dengan menyantuni uh, menyantuni warga emas. Dan lebih lebih dekat dengan kita ialah ibu ayah ya ibu ayah datuk nenek kita, bayangkanlah ya, ibu ayah atau datuk nenek kita yang semakin berusia, semakin uzur, ya, tak upaya nak urus diri atau tiba-tiba sakit tenat seperti kena angin ahmar ataupun apa saja sakit yang tak mampu bergerak, ya. Dan ada anak-anak yang ambil berat, Alhamdulillah, soal makan minum, soal rawatan, penjagaan ubat, ya, mengelak badan ibu ayah, jaga kebersihan, Alhamdulillah ada. Tapi bagaimana soal ibadah? Ya, soal ibadah khususnya solat ya khususnya solat ya ha, sama ada di rumah ataupun di hospital ya ha itu yang kita nak tekankan sebenarnya uh, tajuk ini saya angkat daripada satu beberapa isi beberapa siri bengkel lah bengkel solat uzur menyantuni ibadah warga emas dan orang sakit jadi kursus ni uh, dah dilaksanakan di beberapa tempat uh, yang paling yang paling baru ni di surau faizin taman Tumpera. alhamdulillah sambutan uh, cukup uh, Baguslah sampai seratus peserta mm -hmm. Ya Sebab apa Di situ kita laksanakan Bagaimana kita nak menyantuni Tentang uh, sekali ibu bapa kita Atau suami dengan isteri mm -hmm. Nak memulakan uh, ibadah mereka Dengan wuduk mm -hmm. Ya Selalunya Kalau kita buat kursus solat ni Masing-masing ambil wuduk Kita perhatikan wuduk dia yeah. Ini tidak mm -hmm. uh, Anak Mengudukkan Ayah mm -hmm. uh. Dan Dan dalam slot yang lain pula Di tempat lain Eh uh, Isteri mewudukkan suami dan suami mewudukkan isteri ah, ah, ah. Jadi bermula dengan ibadah tu dengan wuduk okay. uh -huh. Bayangkanlah ya, uh, ibu ayah ataupun warga emas lah ya uh -huh. uh, Warga emas, uh, datuk nenek kita ataupun saudara-saudara kita, makcik, pakcik, uh, apa lagi uh, uh, Tok saudara, mak saudara, ya, uh -huh. uh, itu menyebut tanggungjawab kepada waris Maksudnya anak-anak, cucu-cucu sudah mas dage, uh -huh. eh, bukan sekadar menziarahi, bukan sekadar uh, apa, memberi hadiah, memberi apa kegembiraan seketika kan, uh -huh. tetapi penjagaan itu, ya penjagaan itu. So, ini saya ambil pengalaman lah sebab sedikit lah pengalaman boleh kita kongsikan sebab saya banyak uh, banyak uh, bukan banyak juga lah. Uh, mengadakan uh, kuliah ataupun kelas-kelas al-Quran uh -huh. dengan dengan mak-mak kita apa tu datu, uh, warga lah, golongan warga emas uh, antara di ada satu satu kelab warga emas di Bandar Tuzaf okay. di Taman Tenaga uh, dia panggil KW dia panggil <laughs> kelab warga emas ya. Cewek. Ha, emas. Okay. Ha, di mana Tuanku <laughs> Razak ataupun di Taman Tenaga mm -hmm. dekat dengan apa tu masjid Zubir, sebelah dengan masjid Zubir, Madrasah uh, Al-Hidayah apa uh, pasar dekat situ ada di punya rumah kelab di situ okay. dan saya terlibat uh, antara tenaga, tenaga pengajar yang mengajar kelas Al-Quran bersama mereka. Jadi cara kita mengajar pun kita dah uh, mood kita tu berbeza. Hmm. Ha, dan hmm. ada yang lebih lebih warga emas lagi ialah di Shah Alam Iaitu di apa ni, Baitul Mawaddah Pusat hmm. jagaan warga emas di bawah lembaga Zakat Selangor Jalan Kebun Shah Alam Nah, ha, itu pun saya terlibat mengajar Al-Quran, talaki Al-Quran. Dan yang nak ceritanya ialah pendekatan kita dengan mereka ni cara mengajar tu berbeza. Dengan orang yang warga emas ni lah. Yeah. Hmm. Biasanya kita mengajar Uh, ...remaja, anak-anak hmm. hmm. ataupun level yang lebih kaumu kita. Dewasa lah eh. Kelas dewasa. Tapi bila kita berdepan dengan orang remas ni... ...rasa macam mak kita, macam nenek kita. Hmm. Jadi... Uh, ...masalah mereka masalah pendengaran. Hmm. <coughs> pendengaran. Satu lagi masalah tak nampak. Begini tengok Quran. Hmm. Adakah mereka yang datang ni... Uh, ...ialah mungkin masa muda ya. dia tak tak baca Quran ke? Uh, macam mana Ustaz? Uh, kelas di apa tu di Baitur Muhammadah tu dia ada banyak ada kategori. banyak yang, kategori. Okay. Jadi saya kena kategori yang yang apa tu yang boleh baca Quran dah. Okay. Maksudnya golongan yang uh, dah dekat laki Al-Quran dah. Aha, cuma saya, nak memperbetulkan tajwid lah. dan juga uh, memberitahu apa tu membedahkan tadabbur Al-Quran tu sendiri biar hmm. dia dapat menghayati hmm. isi kandungan Al-Quran dengan bacaannya betul ada satu lagi kelas itu kelas mukadam uh, muka kelas muka dam, ataupun kelas apa tu ikra. Uh -huh. ha, ah jadi uh, jadi cina, jati, jadi kemungkinanlah ada banyak sebablah mereka uh -huh. ini uh, alhamdulillah kalau yang yang dah belajar Quran daripada awal kan uh -huh. uh, Uh, cuma kurang belajar dengan kelas kan hmm. uh, Jadi mungkin uh, cara bacaannya macam Cara lamalah lah katakanlah hmm. ya Kita uh, yang baca Quran uh, hari-hari ni pun <laughs> Kena ada guruan yeah, yeah. juga sebenarnya Betul-betul yeah, kan Kadang-kadang betul. Ha, ha. tu Sebab dah lama tak ada guru Tak cuma ada orang nak tegur Saya nak ceritanya ha. Sabar itu kesabaran uh -huh. itu guru dua kali ganda kena lebih sabar daripada murid oh, Jadi okay. itu level kita uh -huh. dan juga level remaja anak-anak okay. Tapi kalau level warga emas ni kena tambah lagi dua Empat uh -huh. kali sabar daripada murid uh -huh. ha, Sebab mereka menghadapi masalah fizikal okay. Masalah ingatan, masalah uh, kurang nampak uh -huh. Ya uh -huh. Kita tegur dia bodi berkata indah dia tak dengar tak perasan teguran kita jadi mm -hmm. kita betul-betul rasa biarkanlah rai rai lah mm. ah ha, begitu maksudnya empat kali sabar mm. <laughs> daripada daripada kadang-kadang dia orang beritahu saya ustaz mm -hmm. sabarlah mengajar kami ustaz saya ah, okay. bercakap dalam saya bercakap lagi ya Allah yang tolonglah beri saya kesabaran empat kali ganda daripada murid <laughs> saya ah, <laughs> uh. ha, itu. Kalau, kalau mereka yang maknanya bersikap lemah lembut yeah. macam tu okey lagi Ustaz Tapi yeah. ha, yeah. juga dapat yang garang Dia <laughs> bukan garang apa, kadang-kadang dia, lah. dia ada sikap-sikap uh, antara sama-sama dia uh, ha, di, Contohnya lah dia tak, dia tak jumpa cari ayat kan uh -huh, okay. Jadi kawan dia pun sama juga uh, pandang mata dengan dia uh -huh. Salah tunjuk tempat uh -huh. Maka terabalah dia tengok kita baca lain dia buka menggosok lain ya tiba, -tiba hmm. pun tiba tiba daripada datang, datang kepada kita kita hmm. ustaz mana ustaz ayat ustaz baca ni oh, aku pun tengok oh patutlah memang surat lain okay. jadi ha jadi betul jadi hmm. kita kena betul-betul kena merasai dia sebagai mak ataupun nenek kita kena anggap mereka ha, ni ada hubungan ha, ha, kekeluargaan ha. lah eh dan lah satu lagi ha. ialah kita dapat satu apa ni satu eh uh, apa dia panggil terapi melembutkan hati hmm. sebab kita berdepan dengan dia secara berdepan uh -huh. uh, lembut hati kita okey uh, atau tidak Ay, nak marah. Eh. Hmm. Tak sabar juga orang mengajar pun. Okey. Baik. Kita bersama dengan Ustaz Zul Baharudin Al-Baghdadi. Pembimbing klinik tajwid dan kursus tahsin ibadah Akademi Al-Quran Al-Baghdadi. Hmm. Bersama kita santuni ibadah warga emas. Jadi cabaran empat kali ganda Ustaz kata tadi tu. Ya. Yeah, sabarnya. Sabar ya. Sabar, eh? sabar tanya. Uh, jadi Nani. macam mana agaknya uh, kita sebagai anak juga kan. Tanggungjawab Siap. kita untuk uh, terus... Um, mempelajari terutamanya ya, ya, ya. membaca al-Quran, ya, ya. apa tadabbur. Ya, ya. ha, okay, ini satu soalan yang baguslah, soalan hmm. yang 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 saya hadapilah ya. Hmm. Okey, bila sebut soal ibadah ni al-Quran satu aspek adalah dia ada empat perkara. <coughs> Dalam bab ibadah ada empat perkara lah ya. Hmm. Empat perkara disebut sebagai fardu ain. Jadi bukan saja memadai dengan al-Quran. Hmm. Pertama ibadah. Maksudnya solahlah, lebih utamakan ya, eh? berdekat solah ah uh, masuk ibadah solat. Yang kedua ialah akidah tauhid. Ya, yeah, akidah tauhid. Mm -hmm. Yang kedua, yang ketiga uh, akhlak ataupun tasawuf lah. Ya, yeah, akhlak. Yang keempat ialah al-Quran. Mm -hmm. uh, nah, ada empat ilmu ini, uh, ilmu fardhu ain ini yang mana uh, begini. Uh, ini sebenarnya uh, kita kena kita kena a uh, Uh, berada dalam real, realiti. Hmm. Ini saya minta maaf lah ya ini tidak ada menyentuh sama ada yang masih hidup atau yang masih mati. Hmm. Ah <laughs> <Kenapa tak? laughs> uh, sebab apa? Hmm. Uh, pengalaman saya mengajar di banyak tempat. Hmm. Okay, saya boleh beri grade lah ataupun boleh, boleh beri apa depanggil eh uh, markah lah ya kehadiran hmm. orang yang belajar kuliah ni, hmm. belajar agama ni hmm. di masjid surau. Maksudnya saya tahu di sini lebat Orang oh, Kelantan kata lebat mm -hmm. Maksudnya uh, sambutan lebat bagus Lebat ha, <laughs> tu gamai lah Haa gamai Minta maaf lah ya Macam buah lebat ha -ha, ini lebat bila, bila gamai tu kita pun rasa seronok lah ya. mm -hmm. Ada yang sederhana boleh tahan lagi Ada yang banyak tiang dan kipas daripada orang oh. <laughs> Haa okay. okay Saya tak pandang negatif Saya pandang mm -hmm. positif mm -hmm. Dan saya pandang penuh kasihan Kenapa mereka ini tidak ambil berat tentang belajar agama ni? Walau hanya yuran tak ada. Tol tak ada. Cuma. Tak payah-bayar tu maksudnya jalan kaki daripada rumah sahaja. Ya? Tapi mereka boleh hadir ramai di waktu maghrib. Cerita soal uh, kuliah maghrib lah kan. Sebab kuliah maghrib ni ada yang tadilah. Fekah, Fika, Tauhid, Tasawuf, Tafsir semua ada. Hmm. Tak sekali. Tauhid uh, sekali apa ni. ibadah ni. Okay. Uh, dia boleh datang ramai uh, di kuliah maghrib tetapi lepas tu dia turun turun tinggal lah yang regular tinggal <tongan tongan> berapa orang kan eh? Uh, lepas tu bila Azhar datang lagi ramai juga sampai dua tiga sah uh, ada seorang saya uh, ingat seorang ustaz lah uh, dah bersara dah dia pun kata dah bersara dia pun kata betapa ruginya mereka ini kata uh, tak sampai kepada matlamat kalau main bola tu tak sempat nak shoot goal. Hmm. Daripada buat bola daripada jauh-jauh-jauh sampai kat goal dia dia pakai lepas ke lain saja. Hmm. Sebab matlamat uh, kita datang berjamaah di masjid surau ni Salah satunya berjamaah solat lah Menerabatkan Fadilat hmm. Tetapi Nabi tidaklah Mengada membina masjid Madinah zaman Nabi Itu bukan hanya untuk solat berjamaah hmm. Tapi Nabi jadi murabi Nabi mengajar Wahyu turun ketika itu Nabi menyampaikan wahyu satu persatu Nabi mengajar hal ibadah ketika itu Mengajar belakang-belakang Tauhid, ibadah, uh, akhlak dan sebagainya yeah? hmm. uh, Jadi para sahabat itu Sampai menjadi alim Setengah itu menjadi ulama Setengah itu menjadi uh, Maksudnya sampai isteri Nabi Aisyah sendiri pun antara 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 orang-orang yang yang boleh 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 jadi guru hmm. uh, kepada sahabat-sahabat lain yang lain. Maksudnya kerajinan mereka itu belajar. Hmm. Ya, yeah? ha, sebab Quran pun Quran pada pun satu ada, ada surah yang sebut, uh, Dia kata, mengapa, uh, ti, uh, mengapa uh, jangan semua pergi berperang? Biarlah ada sepaguh yang yang belajar supaya mereka boleh mengajar orang yang tidak ada. Hmm. Contohnya, itu menunjukkan tuntutan kepada mengaji fardu ain ialah fardu wajib. Talabul yeah. ilmi faridatun ala kulli muslim. Al ilmu bi ta'lami sampai satu hadis Nabi Nabi sebut uh, apa ni perkara uh, bila seorang, bila Allah ingin jadikan seorang itu baik mm -hmm. Allah akan jadikan seorang yang yufakihu fid din seorang yang faham agama macam mana nak faham agama sekiranya mm -hmm. tidak melalui jalan belajar mm -hmm. nak dapatkan ilmu laduni ke sekarang ni banyak ilmu, ilmu laduni banyak sekarang ni mm -hmm. melalui syekh Google Syekh google, ha, ha, ha. facebook pun ramai ha, Jadi ustaz, ustaz ni, ni dah betul tu. Tapi ustaz tak tahu betul ke tidak pun. Ah ha, itu soalnya. Ha, kan. Hadis ha, ha. pun kadang-kadang ha. tu kita pun keliru ya. ada ke hadis ya. ni kan. Ya ya ya. Jadi sikap kita kena ambil berat. Sekarang hmm. kita kena ambil contoh Nabi pernah sebut tentang Quran. Nabi kata apa? khairukum uh, uh, man ta'allama Qurana wa alamahu. Sebab baik kamu ialah orang yang belajar Quran dan dia mengajarkan dia dia mengajarnya pula. Ha. Jadi agama hmm. pun macam tu juga bila kita pergi belajar di surau ke masjid ke tempat yang percuma ni, hmm. kita niat nak mengajar. Hmm. Ya kita niat untuk untuk suka-suka. Sekata sebut salah suka, tu, kenapa? Hmm. tahu kitab di mana, mari duk sandar begitu aja ada tak ada hmm. pun tak apalah. Ah ha, tu sikap macam tu. Hmm kalau macam tu bagaimana dengan bagaimana dengan anak-anak cucu kita Bagaimana generasi akan datang nak mau agama? sedangkan para sahabat mereka ini begitu bersungguh-sungguh mm -hmm. dalam belajar sampailah ilmu yang diwariskan oleh nabi ya eh, sampai kepada sahabat sahabat sampai kepada tabiin tabiin sampai kepada ulama sampai kepada kita jadi yeah. kita di tanah Melayu ni nak agama apa tak tahu kalau sahabat tidak bersungguh-sungguh mm -hmm. eh, berapa itu menyebarkan ilmu sampai ke tanah Cina sampai ke India sampai ke mana sungguh anda. Jadi uh -huh. kita kena ada sikap macam tu. Satu. Yang kedua, sebagai persediaan kita. Yeah. Katakanlah dalam keadaan kita menghadapi macam ni, warga emas ataupun ibu ayah kita ataupun siapa dalam rumah kita yang menghadapi masalah dia uh. tak boleh uh, apa tak boleh mengurus diri. Uh. Uh, warga emas kan. Okay. Jadi bagaimana Sebab ibadah mereka tu ada sikit perbezaan. Uh. Nak berdiri tak boleh, eh uh, nak sembang cara duduk, yang paling utama nak berwuduk. Kita pun tak kenal mutlak yang mana mustaqmal yang mana ha sebab bila kita me, apa tu menyantuni mereka jadi alat yang kita gunakan ialah saya tak bawa alat dia antaranya ialah spray Okay. Cara menggunakan spray bukan saja orang nak guna di Mekah ketika haji umrah. Mm -hmm. Ketika inilah ketika sakit begini. Mm -hmm. Ya. Guna spray, jangan guna kain uh, kain tuala uh, macam kita buat lap badan kan okay. kalau orang yeah. kan, kita mandikan dengan cara kita lapkan badan dia kan. Yeah. Tak boleh tak sah mesti nak guna air yang mengalir mm -hmm. dan air tu nampak dia kembali dia menitik. Mm -hmm. ha, jadi kalau kena spray pun mm -hmm. sikit tak memadai, nak kena spray banyak. Okay. ataupun saya buat latihan saya buat kerusuhan hari itu, saya mm. pakai spray dan juga saya pakai air mineral air botol. Rupanya Upa bila kita guna air mineral mm. air botol yang kecil sekali tu 5 liter 5 liter eh mm. kan? 500 ml kan. Aha. Ah. Tak habis pun. Tak habis pun. Tak ah. ada dia tahu lah cara nak punya ah, sama. jadi, ah, jadi Yang ini penting sah lah. Sah. Ah, ya mak... ah, ya. Yeah, yeah. Baik, uh, kita bersama dengan Ustaz Zul Baharudin ah. Al-Baghdadi, pembimbing klinik tajwid dan kursus tahsin ibadah <coughs> Akademi Al-Quran Al-Baghdadi. Anda boleh bersama kami 03 26907939 untuk uh, sebarang persoalan ataupun pandangan atau respon di live <coughs> Facebook kami di Bernama Radio Santuni ibadah warga emas daripada Aina Arif ni ustaz. Assalamualaikum ustaz. Salam. Dia tanya sekarang ramai ustaz-ustaz share khasiat bacaan ayat tertentu untuk sentiasa kaya dan murah rezeki misalnya membaca surah al-waqiah. Jadi hari-hari duk baca surah tu je sehingga surah lain terpinggir. Apa pandang ustaz? Ha, macam okay. betul juga tu kan macam semaya semaya sunat duha je semaya lain tak buat okay. haji tak buat contohlah okay. kan ada banyak persepsi lah kan ha -ha. daripada tak baca langsung konon kata suruh membaca macam macam tradisi kita baca yasin malam jumaat ha -ha. masih baik ada ada majlis yasin malam jumaat ketidak hmm. tak terbaca kita walaupun hmm. walaupun, walaupun, walaupun baca yasin <laughs> hari-hari lain ha -ha. boleh sebenarnya Jadi kan Jadi al-Quran ha. ni memang dia sebagai sebagai di di dunia sebagai syifa okay. sebagai penyembuh di akhirat sebagai syafaat memberi pertolongan kepada kita dalam barzah. Baca ayat apa sekalipun dapat kelebihan. Okay. Eh, paling kurangnya pahala. Kalau kena caranya jadi rukyah. Jadi Jadi, uh, rukiah, jadi rawatan. rawatan uh, jadi uh, jamu Rasulullah. Okay. Yeah. Hmm. Jadi tak ada masalah hmm. uh, satu. Yang kedua pula, okey niatnya -niat dikayakan baca ayat Quran tu ya. Yeah. Hmm. Ya. Yeah. Uh, gini, kita pun tak perasaanlah orang tu ni apa apa kan, eh. Hmm. Cuma ubah sikitlah. Okay. niat kaya tapi nak guna untuk jalan Allah kekayaan itu hmm. ya nak guna untuk infak sabilillah nak membangunkan uh, rumah Allah surau masjid ataupun sekolah-sekolah tahfiz sekolah, -sekolah, sekolah pondok sekolah apa dengan, dengan harta jadi harta tu dia ada baik ada buruk Lama dia mungkin dia nak kaya bisnes dia ha, Ah kan? itu jadi ha. jadi jadi soalan okey ha, dia Erak tu mungkin dia dia beginilah ha. macam kita niat panjang umur kan Ah ha -ha. ha, ya Allah panjanglah umurku dia kena tambah lagi ha. panjanglah umurku dalam ibadah okay. janganlah panjang umurku dalam lagu lalai ah ha, begitu ceritanya ha. ya ialah kena kena kuno kepada kekayaan untuk kekayaan oh, daripada, daripada sumber ah ha, sumber yang halal boleh manfaat pada orang lain Ah, ha. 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 jadi maksudnya orang yang mohon tu dia kena memahamilah. Okey, baik. Ustaz, kita nak terima pemanggil dahulu ketika ini uh, 0326927939. Uh, saya minta penerbit untuk angkat uh, sebentar lagi, okey. Baik, uh, ustaz uh, ya. bercakap juga mengenai uh, rukyah itu tadi, ya. uh, contohnya ayat-ayat Quran yang digunakan dan ramai juga yang kata mereka ni menggunakan um, kaedah rawatan alternatif ini untuk bisnes. Haa. Dia juga tu. Contohnya minum ni ada bacaan ayat-ayat ni. Itu macam mana pula Ustaz? Okey, beginilah ya. Uh, pernah berlaku di zaman Rasulullah SAW. Ya. Uh, berlaku pada sekumpulan sahabat Nabi. Maka sahabat ini dia singgah di satu kampung. Kampung tu bukan kampung orang Islam lah. Dia nak minta izin nak bermalam tapi orang kampung tak, tak benarkan. Maka dia duduklah di pinggir kampung tu. Ya. Kemudian tiba-tiba nak, ke, nak nak terjadi Allah Taala izin, Ta izinkan tiba-tiba penghulu kampung ya tak tahulah tok batin ke apa penghulu <tuk> kampung tu tiba kena sengat ke apa tu binatang berbisa ha, ya kemudian orang kampung tu gelabah dah ya tok tok, tok, tok penghulu dia ketua kampung ni dah dah hampir-hampir pensan pensan mungkin nazak ke dia hmm. jumpa dengan sahabat dengan sahabat orang Islamlah ya hmm. ha, dengan sahabat ni minta tolong ubat dia Maka sahabat dia pun datanglah ke rumah penghulu tu, ketua kampung tu Maka dia pun baca satu ayat, satu, dia baca satu surah saja, okay. Surah Al-Fatihah hmm. Baca dengan penuh yakin, ini sebagai penyembuh kan Walaupun bukan buka kepada orang Islam Bukan ada orang bukan Islam pun kan Dia baca, Karena bila baca tu Alhamdulillah dengan Islam Ta'ala sembuh Maka dengan gembiranya ketua kambing tadi dah hadiahkan tak silap saya 100 ekor kambing hmm. Maksudnya dia hadiahkan kambing kepada sahabat ni Sahabat ni jadi ragu boleh tak ambil ni upah ke apa ni hmm. Dia tanya Rasulullah dulu okay. ha, Rasulullah kata Rasulullah ambillah dan simpan untuk bahagian dia sikit dia suka kambing oh. ha, Jadi artinya oh. merubat ke merawat dengan cara ambil upah tu harus hmm. ha, Harus ya jadi kita kena yakin lah yeah. Dengan yeah. Uh, ayat Quran ni kan Dapat yeah. merawat yeah. Uh, dan sebagainya yeah. Uh, yeah. Saya akui jugalah Ada beberapa surah Yang saya amalkan untuk uh, Sis atau fibroid yang saya alami dulu hmm. Dan hilang Ustaz yeah. <laughs> yeah. Hilang Saya bayangkan yeah. Yang uh. Uh, bersaiz 8 hingga 10 cm tu boleh hilang yeah. uh, Sebab kita amal yeah. setiap hari Dan Betul. masa tu baru kita rasa macam memang hmm. ni, Macam Kita jangan kuasa. pandang kecil Atau pandang ringan ha. kepada mukjizat. Ya. Betul Apa itu mukjizat orang Kelantan kata miracle. Hmm. <laughs> Ajaib. <laughs> ha. Orang Kelantan kata miracle. Ha. ha. Usin kata apa tak tahu. <laughs> <laughs> Okey, ustaz, a uh, Ayub uh, AJ rakan Facebook kita dah tanya Assalamualaikum -as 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 ustaz. -as -as -as, uh, betulkah surah Al-Mulk bagi memudahkan di alam barzah? Ya, ha. memang ada hadisnya. Ada hadisnya. Ada saya, hadis ya? Ha? Uh, ya, ada. Okay. Saya tak ingat lafaznya lebih kurang a hmm? uh, sekumpulan sahabat dia berkemah di satu padang pasir hmm. ya. Tiba-tiba dia terdengar orang baca Quran. Hmm. Uh, tengok orang tak ada. Ni tengah-tengah malam ni kan baca Quran. Surah Al-Mu tak selesai dia baca. Okay. Kemudian baru dia ketahui of saya tempat dia berkemah tu ialah tapak kubur. Ha hmm. ah, jadi rupa-rupanya dalam kubur pun orang yang rajin baca Quran ni dia masih lagi baca sampai Allah beri izin dengar kepada orang yang oh. hidup. Ah, jadi dan itulah antara kelebihannya surah Al-Mulk tu dia boleh uh, membantu kita di dalam alam barzah. Sebenarnya semua Quran tu membaca <laughs> dalam barzah belaka. Maknanya banyak ah, ya, banyak ataupun ya. Ya, uh, banyak syafaat. Syafaat. Ah, hmm. Al-Quran itu Al tu sendiri. Al dalam barzah dan juga di akhirat. ha, ah, jadi lepas ni jangan baca Al-Waqi'ah je. <laughs> ha, ah, cantiknya kita belajar belakalah. Ha, ah, ah. ah, belajar belakalah. Kalau kita <laughs> boleh kuasai Ilmu macam-macam kan uh -huh. jadi al-quran ah macam tu jugalah okay. sebab apa dia ada hukumnya banyak hukum macam uh -huh. hukum dalam pembacaan quran ni tajwidnya kan uh -huh. ha jadi kalau kita baca waqiah betul tiba kisah surah lain ha dah lintakukang dah kan sebab tak belajar <laughs> sebab lama tak baca <laughs> sebab lama lain. tak baca jadi dia kena talaki khatam okay. ha dia yang cantik sekali baik ustaz sebagai pembimbing klinik tajwid dan kursus tahsin ya. ibadah Akademi ya, ya. Al-Quran al, al baghdadi ya. mungkin ya. ustaz boleh kongsi juga ya. uh, klinik yang ustaz adakan ya. ini uh, selain daripada untuk baca Quran apa lagi uh, uh, yang boleh disediakan okay. saya uh, apa ni saya menyediakan satu satu tempatlah di Bandar Turun Sion lah uh -huh. uh, nama dia Akademi Al-Quran al baghdadi dan saya dalam dan ada pengajar untuk remaja, kanak-kanak dan juga dewasa. Okey, ada tiga kategori ada tiga tu. Kategori, okay. ya. Dan juga ada yang kelas, ada yang kelas, ada yang VIP. Hmm. VIP ni tak nak masuk kelas. Ha, Maksudnya dia seorang Seorang-seorang Jadi terpaksalah saya Buat masa kat dia seorang-seorang ha, okay. Jadi face by face Orang pernah kata hmm? Face to face eh? uh. Uh, Face to face <laughs> ha, okay. ha, Jadi itu saya buat jugalah Sebab uh -huh. kita nak meraihkan orang nak belajar Sebab saya full time hmm. uh, Mengajar Dulu saya Terlibat dengan Al-Baghdadi sepenuh masa lah hmm. Di HQ Al-Baghdadi Dan daripada situ lah ambil pengalaman Dan terima kasih kepada pengasas Al-Baghdadi Ustaz Jalaluddin hmm. ha, ya. Dia pengasas Al-Baghdadi Jadi banyaklah tunjuk ajar dia berikan Untuk kita mengajar tajwid dengan cara yang mudah Ramailah ustaz-ustaz Uh, atau ustaz mengajar. Uh, yang saya cuma saya nak isteri saya saja sebab okay. isteri saya itu dia dia di bidang hafazan ya eh. dia bekas hmm. uh, apa ni pelajar tahfiz dan juga pernah mengajar di beberapa mak tahfiz ya eh, Darul Furqan di Padang Malang dan di mana-mana okay. uh, dan juga dengan Ustaz Syafi'i Al-Mukri apa tu dia apa tu Al-Itqan ya eh. hmm. jadi pengalaman dia jadi digunakan pengalaman-pengalaman yang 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 lepas-lepas itu hmm. dia digunakan teknik yang sama untuk mendidik anak-anak. Yang mana remaja ni hmm. uh, yang datang belajar Quran ni di tempat saya ni setengah tu baru masa dia baru datang tu baru peringkat ikra. Hmm. Dia jahil jahannam. Dia jahannam. Baru ikra. Ha, Maknanya sebelum ni maksud, dia tak mengajilah. Uh, dia begini ha. dia tidak tidak, tidak tak mengaji tapi bayangkanlah ya ha. sekolah kafah sekolah agama kita menampung murid yang terlalu ramai oh, okay. satu tak dapat nak fokus ya, satu lang. kelas ha. tu sampai 30 orang 40 ha. orang kan lebih ha. kurang ha. macam ha. atau 20 ha. orang jadi yang dapat dapatlah yang main-mainlah lah ha. yang buat roket buat roketlah yang atromik ha. atromik ha. ha. lah saya biasa mengajar kafah dulu yeah. jadi walaupun anak dia belajar agama kafah dia rasa tak puas hati sebab okay. apa tak ada peningkatan ha. okay. jadi hantarlah ke tempat kami kami terima yang mana mereka ini Uh, menghafaz sambil belajar akademi. Artinya dia tidak pergi ke mahat tahfiz Jadi di sekolah akademi itu tu sekolah, ambil peksa, SPM ke PM Barat dan sebagainya. Dan waktu yang sama dia boleh menghafaz Quran. Nah, itu mentah hmm. kita. Maksudnya uh, tafiz, kita, dia, kita panggil tafiz harian. Hmm. Tafiz ulang alik dia datang untuk mengafaz uh, dan dia balik bawa hafazan tersebut dan okay. pada dia meninggalkan uh, apa tu persekolahan dia mm Hmm. Baik ustaz, kita ni kadang-kadang kita tak jumpa je orang. Kalau kita tengok drama kan, biasa drama ni contohlah masa muda-muda dulu yeah. dia memang tak pernah mengaji, mak ayah dia hantar sekolah uh, zaman dulu eh, zaman sekolah Inggeris, tak ada didik agama, tak yeah. ada Uh, tak ada mengaji-mengaji Macam ni ni yeah. Jadi uh, Bila dah tua uh, Dapat hidayah Dapat hidayah Alhamdulillah Lepas tu barulah nak belajar Baca Quran dan sebagainya Ada lagi ke orang macam tu Ustaz? Oh, Masya Allah Ramai adayah, hid Hidayah ni kan ha. uh, Hidayah untuk lelaki ke untuk perempuan? Dua-dua lah Dua-dua ya <laughs> Sebab hidayah ni <laughs> Tunjuk maksud dia yeah, yeah. Bukan nama orang <laughs> Jadi hid Hidayah ni benda paling mahal lagi lah yeah. Paling berharga Sebab apa ya? Pengalaman saya lah ya uh, Tak dia, dia, telefon ustaz ustaz saya nak hantar anak mengaji kan ha. Ya? ha. lepas sebab tadi kita nak hantar mengaji alhamdulillah ha. bagus kan ha. ya? ha. saya kata saya beritahu dia anak tu dah ada sekolah kafah dah ada kelas mengajilah ha. -ha maknya macam mana yang telefon tu mak ni mak ah. ni macam mana ah. Ah. jadi saya rasa lebih eloknya mak lebih dulu daripada anak belajar jaga-jaga hmm. sebab apa maknya akan pantau a uh, Quran anak nanti hmm. kalau bulan Ramadan nak tadarus boleh tadarus sama-sama ya hmm. ya yeah, ah. yeah? ah, jangan kita lepas kepada anak saja arahkan hmm. anak untuk baca kepada kita okay. ya baca Quran kita tapi kita sendiri hmm. tak dapat membacakan satu yeah. Ada dah yang insaf macam tu anak dia meninggal okay. anak dia meninggal baru dia insaf terus datang mengaji Ah oh, tak demak. Jadi banyaklah sebab kepada hidayah ni banyak. Jadi jangan lepas peluang untuk hidayah. Sebab apa? Dalam saya ni ramai orang dah telefon, orang dah WhatsApp nak nak datang tapi setengah tu selepas 2 tahun, selepas 3 tahun baru bersemuka. Hmm. Ah sebab apa? Uh, yelah yalah, masing-masing sampai masa dah tu datang semangatlah tiba-tiba hmm. datang pula job lain, datang pula jemputan lain, datang hmm. ah kan ya eh, macam-macam halangan nak berlaku. Jadi bila datang datang kesedaran terus ambil peluang belajar. Dan mm -hmm. nah, bila belajar tu terus uh, istiqamah. Jangan hangat-hangat uh, macam tu. Kena disiplin sama-sama ya? sebab ilmu tidak dapat secara rentak. tak dapat, eh, tak mm -hmm. dapat uh, faham dalam satu hari. Kalau orang kata saya belajar Quran dalam masa 8 jam ataupun 6 jam atau 2 jam. Mm -hmm. Itu tidak, bukan sunnah Ingat ya, Quran turun di Makkah Dan juga di Madinah Dan sahabat belajar di Makkah dan Madinah Berapa tahun hmm. uh, Berapa tahun uh, jangka masanya yeah. 23 tahun 23 tahun Kita ha, ni 23, ha. uh, Janganlah malu yeah. kan Ada kata orang malu yeah. Ustaz umur saya dah yeah, 65 yeah. Uh, Umur dah lah 65 yeah. Baca pun gagak yeah. lagi ya, yeah, ya yeah. Malu lah Ustaz ha. ke boleh uh, join yang orang ah, ha, ya. ada, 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 kita berpeluang lah kan. Ha. Ya? Ha. Tapi sebenarnya VIP tu orang yang bersemangat Orang yang Apa tu Jadual kerja dia tak menentu oh, ha. Tapi boleh pergi ke rumah ha, Boleh, boleh. Ha, BIP, BIP ni lah boleh, maksudnya Tapi ha. kalau yang Paling bagus Masuk dalam kelas Sebab apa kita boleh bersemangat Kita masa ha. kita ada lemah bawang tu bawang Ada kawan mengajak kita hmm. Dan masuk dalam grup Apa semua kan Dia lebih bersemangat lagi Kalau VIP ni Kami akan datang tu Waktu dia tak menentu Kadang-kadang hmm. hmm. dia kena Shift petang Kadang-kadang kena shift malam eh. hmm. Shift pagi Jadi ha, kita tak lah Ajar masa kita ha, Nak raikan dia Tapi pelajar. ustaz tetap Raikan mereka InsyaAllah uh, Menjadi pengajar kepada mereka Insya yang Allah. nak belajar Al-Quran ni. Okey, Akhir sekali Ustaz. Uh, santuni huh? ibadah warga emas. Oh dah, kesimpulannya. Oh, oh dah, habis uh, dah nak habis dah ni. Oh. Kita beri masa dua minit <laughs> dah Ustaz. Untuk okay, kesimpulan. Okay. okay, okay. Uh, baik. Uh, tentang ibadah. Saya sebut tadi ya. Bila sebut pak ibadah ni. Faktor. ...tak lari daripada empat ilmu tadi. Ilmu Tauhid. Yeah. Supaya kenapa ilmu Tauhid itu penting? Begini, eh? saya nak cerita ialah... Uh, ...ada orang semayang. Kita pun solat kan? Kita bersolat tapi kita tak tahu... ...kita solat itu apa kita bawa dalam semayang kita. Jadi kurang kita kena ada empat ilmu... ...untuk kita buat dalam semayang. Pertama, ilmu Tauhid. Kenapa ilmu Tauhid? Sebab kalaulah kita tidak kenal Allah Ta'ala tak tahu makrifah dengan Allah Ta'ala macam mana Sifat dia yang mustahil, sifat dia yang wajib Sifat dia yang harus, sifat yang mustahil Rasul pun sama, sifat dia yang wajib, sifat yang mustahil Sifat yang harus tak tahu 50 akor idul iman tidak ada dalam hati kita Dalam kalbu kita mm -hmm. Macam mana kita nak sebut kalimah syahadah mm -hmm. Ash'hadu an la ilaha illallah Wa ashadu anna muhammad rasulullah mm -hmm. Itu rukun dalam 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 uh, solat dalam, mm -hmm. dalam solat Rukun Jadi kalau kita sebut saja tak, tak tahu pengisian apa dalam kalimah syahadah itu takut-takut solat kita tidak sah. Hmm. Bukan kerana terbatal tidak tapi uh -huh. okey antara syarat sah semayang ialah ha, kalau kita kita besar sikit dia akan sebut ha, yang yang ke-8 ni dia kata apa mengetahui kaifiat semayang hmm. dan tahu yang batal tahu apa yang wajib dengan apa yang sunat dan boleh bezakan antara wajib dengan sunat. Hmm. Uh -huh. Bila sebut kaifiat semayang ha, kembali kepada ada empat uh, cabang ilmu wajib ada dalam semayang. Pertamanya tauhid tadi. Mm -hmm. Bahawalah kita semayang menyembah Allah Bukan kita semayang menyembah uh, dinding Ataupun menyembah Kaabah, tidak Betul. Kita menyembah Allah Ta'ala Jadi Allah inilah Zat yang wajib berwujud Zat yang wajib ada Yang memiliki sifat kesempurnaan Yang wajib kita belajar Tauhid Ya, uh, mengenal Allah Ta'ala satu Nombor dua Ilmu apa dia? Ilmu semayang Dalam fiqah lah ya uh, Sebab ilmu fiqah lah Yang menceritakan kita tentang uh, Apa tu Rukun Syarat sah uh, sunat Sunan ab ab'ad Sunan hai'a Ya nah, apa semua. Tak cukup lagi Yang satu lagi ilmu Nombor ilmu apa? Ilmu tasawuf Sebab apa? Kita nak semayang Bersama hati hmm. Jadi kalau kita semayang Tapi hati masih lagi duduk Deki dengan orang Hati hmm. masih lagi Riak Bawa semayang Bersama dengan riak kita Ada takabur kita yeah. okay, Semayang kita Dari segi fekah sah Tapi Allah tak pandang hmm. Allah tak terima Kenapa? Dah khusyuk dah tak ada dekat situ yeah. ha, Tak kabur dengan orang Besar diri Yang Jadi Tak nak kena ada okay. Yang last sekali Ialah tajwid Sebab apa Dalam tu ada rukun kauli Rukun kauli Ada lima perkara Rukun kauli Wajib dibaca dengan tajwid Okay uh, Baik okay dah. Uh, Habis dah eh, ustaz oh, ma -ma. Uh, Terima kasih kepada Ustaz Zul Baharudin yeah, Al-Baghdadi yeah, yeah. Pembimbing klinik tajwid Dan kursus tahsilipad Akademi Al-Quran Al-Baghdadi oh, uh, Untuk merujuk uh, ustaz Boleh ke Facebook ustaz ke Atau hubungi yeah, ustaz yeah. Di talian ke Ya yeah, boleh, ha? boleh. Uh, uh. boleh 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 sebut Boleh boleh. Ha. ha. Kalau talian saya 012 uh -huh. 344 1043 okay. ya. 012 344 1043. Kalau Facebook mudah aja Ustaz Zul Al Baghdadi. Uh -huh. ha. Saya Nazira Noran insyaAllah kita jumpa lagi dalam tazkirah usrah minggu depan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Wabarakatuh.